salib lah. Di jok ah. Perlu dah aku ni. Ken ken nenek. Beli ke mak pak? Kau beli kena? Beli sedar dulu. Ken ken nenek ber. Tu tu kita sebut. Dah. Hei, Erika, sini lagi. Hei, kau mana? Pulang. Kau pulang ni? Ya. Ya apa? Bebas. Ya apa? Iya, iya. Iya. Satu boleh. Masuk bro. Ini ada orang. Lại nó mình nấp lại ăn. Udah penuh. Thank you.
Mas di tempat kerja.